Try sekali lagi siaran langsung. Adakah menjadi ketak? Menjadi ketidak? Nampak kedak? Dia duduk belasya tanam dari tadi belasya tanam. Tak tahu elok jadi kedak, tak tahu lah. Oh, apa dia ni? Ya, assalamualaikum. Apa nampak tak? Clear tak? Allah, macam kelabu lah kamera ni. Hai, hai, ya, ya. Line clear tak, Ustaz? Nak lap, Ustaz? Boleh tak lap macam tu? Hai, Jia. Hai, Safura. Hai, Azwa. Nampak ke, dek? Nampak cerah sangat ke? Gelap gelita ke? Apa benda? Meluat lah, no. Line tak pernah clear. Gambar nampak ketak-ketak ke? Clear, clear. Farah akan tunjuk kat hampa blusher tanam. Macam mana nak apply blusher tanam. Elok, clear. Ya, Umi Diba, Safura. Nampak, nampak. Hai, hai semua. Assalamualaikum. Okay, first sekali apa yang kita patut buat. Apa yang dimaksudkan dengan blusher tanam. Blusher tanam dia sejenis krim. Yang ni, oh jatuh tak dah. Yang ni macam krim macam ni kan. Ha, ni orang panggil blusher tanam. Yes. Yang ni muka Farah tak bubuh lagi tau. Ni maksud dia kita akan tanam benda ni dahulu. Sana Farah tunjuk kat hampa. Clear Farah pakai phone apa ni? Yang ni phone apa benda? Yang ni Oppo. Oppo dek. Sana? Okay, macam mana nak apply blusher tanam ni? Kita akan buat satgi. Jadi first sebelum apa-apa yang bermula di muka hampa, hampa kena pakai apa? Sebelum tu Farah spray dulu. Hai Kak Farah, hai No Aisyah, hai No Amira, apa khabar? Hai Aini from Mexico, Lopez Pazola, thank you for watching me. Hatu yang kami kata. Ni Farah try tengok spray dengan Nayumi Glow Spray. Dia ada, dia kata boleh legakan resdung tau. Sebab kami resdung, jadi kami akan spray. Tutup mata, nak spray apa-apa tutup mata. Hai, cantik kamera dia, alhamdulillah kalau cantik. Tapi kenapa macam kuning saja? Oh, macam sembuh ayat pancok oh. Basuh tudung-tudung habis. Ya dah Huda, insyaAllah nanti kalau ada stok kami bagi tahu. Okay, ni Farah spray dengan glow spray hydrating face mist dengan minyak rose. Wangi lah apa. Sat lah kami bagi dia meresap masuk sat. Thank you Shakira, hai Maslina, hai Ika Hazrin. Hampa boleh tolong kami tak? Hampa share set video ni supaya orang tahu apa maksud shading tanam. Faham? Hai Liza Ramli, hai Nur Azira, ya kuning. Itulah Kak Farhan nampak macam kuning. Hampa kata clear. Hai Farah rindu, Farah mana dapat spray tu? Spray ni hampa boleh order dengan 45. Order dengan siapa? Hampa try cari tengok. Nayumi Glowing Spray. Yang ni dia sponsor untuk kelas makeup Farah ni. Jadi Farah try pakai tengok. Yes. Hai, hai Missy. Hai Wani. Okay, dah spray dah semua. Kemudian kita akan pakai serum. Hai Farah, nampak kami? Nampak Nurul Maisara. Ni serum. Orang kata apa? Rutin penjagaan kulit muka hampa. Stem cell serum. Hai Pak Ngoh Kun. Pak Ngoh, kami sudah menunggu. Kami sudah menunggu Velky, Pak Ngoh. Ambil masuk air alih hidung. Yang ni Farah tengah pakai serum daripada Glamrest. Hai. Ijawan, nama founder dia. Ya, aku boleh order dengan Nayumi tu. Nayumi Glow Spray. Hai, hai Suha, hai Noliza, hai Azaria, hai Nurul Ilyani. Ni Farah tengah pakai serum. Hello Felixi, Felixi Aldo Ong. Hai Suhaila, hai. Hampa makan nasi tak gini malam-malam ni? Nampak tak Farah tengah lumak serum daripada Glamrest. Serum dia takkan naik muka hampa. Jerawat ke, kulat ke, kurap takkan naik. Dia akan kontrol. Orang kata apa, minyak kat muka. Dia akan tonal kulit hampa tu akan sekata. Hai Rosana, hai Q Cosmetic, hai Mazarin, hai Mamili. Makan doyan, ya Allah sedap yang makan doyan dia. Oi, hai Shiram. Dan dia takkan melupah tau. Kulit hampa takkan nipih pakai serum daripada Glamrest ni. Tu yang Farah hari-hari apply supaya kulit kita glow.
Thank you Parmila Silva Lingam. Ha, mesti sedap nama hang adik eh. Hai Zila Muhammad, nampak saya tak? Nampak saya Nohanisa Iza Kingdom. Makan tak makan saya glupok, ha tu dia. Okey, hampa tolong share sat, duk ada 4000 orang dalam ni, tolong share sat. Sama-sama pakat tolong membantu nah, kita akan share dengan hampa macam mana nak tanam blusher. Thank you Syamila. Okey, serum dah masuk. Macam mana dapatkan serum tu? Hampa boleh order dengan Glamorous Stem Cell Serum. Ya Nushila, hai Cik Umi, hai Olivia, Olivia. Kemudian farapkan moisturizer pada Speechless Cosmetic. Nampak Nur Hayati. Hai Nur Umar. Nampak komen saya dah. Nampak lah Syasha. Skincare apa tu elok pandau. Muka sebab orang muka teruk dah ni. Oh, Farah pakai tu sayang serum daripada Glamorous. Sebab produk tak sama tau. Kemudian pakai moisturizer pada Speechless Cosmetic. Lepas tu nak makeup saya pakai Velky pulak. Ya, tak nak pakai baja ke? Ha, hanya tanya tak nak pakai baja ke apa dek. Ni ilmu bau dek eh. Ni Farah tengah bubur moisturizer. Yes. Nampak tak kulit hampa automatik akan glow. Ni memang tiap-tiap kali makeup memang kami akan buh. Share-share dulu malam ni look apa. Malam ni kita akan ajak blusher tanam. Kemudian Farah akan pakai primer daripada Velky. Primer pada Velky. Dia macam lilin tau. Jadi untuk kulit hampa. Apa dia, dik? Yo, lewat sikit yang. Sebab kita ada kerja tadi. Rindu kat Farah. Thank you, hampa. Bila hampa bubur primer kulit, hampa akan rasa macam satu tinted tau. Dia ada satu permukaan yang sangat lincin. Ha, boleh main jet ski tadi ni. Hai, Jahana Andiang Malang Kelemeng Kelentong. Ha. Hai, Farah dari Sarawak. Hai, Rose. Tu dia, nursery muka kat Farah. Ya, Cik Fik. Nampak tak, dik? Yes, sangat lincin bila awak pakai primer pada Velky. Velky Master Primer. Ni tau, Velky Master Primer. Nampak tak? Yes. Macam mana awak nak dapatkan Velky Master Primer? Awak boleh WhatsApp nombor tu 0135099440 ataupun dekat Velet Cantik. Hai, kami share dulu boleh sayang? Okey, ni dah ada dah. Hampa boleh pakai foundation daripada CPG 02 punya foundation. Hari kita nak tanam tau. Hampa tengok ah. Macam mana kita nak tanam? Farah guna skincare apa? Tadi Farah pakai Velky sayang. Tu Farah pakai moisturizer daripada Speechless Cosmetic. Tengok ah, kami punya foundation dah nak habis dah. Nampak tak? Nak habis dah kok. Oi. Tengok betapa kita pakai je sampai lincin. Tak cukup. Ya sayang, pakai primer dulu baru pakai foundation. Itu cara yang betul untuk nak make up supaya foundation hampa tahan lama. Foundation hampa tak bertampung-tampung. Itu sebabnya kita pakai primer, master primer daripada Velky. Yang first kali Farah tak serum dulu. Boleh saya mata dan minta bantai boleh. Saya tak pandai pakai blusher. Ya, siapa tak pandai pakai blusher sangat-sangat. Kadang-kadang kat pasaran tu ada macam-macam jenis blusher. Jadi hampa kena tahu guna juga. Jangan duk hentam beli. Saya silap buh lagi malu korang. Faham? Ya, tudung Farah buat sendiri. Nampak tak bawah yang kata kampung yang lembut tu? Sangat lembut. Kain buat sendiri, Cik Nah. Kain yang kami tak ada nak ni. Kalau kain bukan boleh duk sulam, buat sendiri senang. Yang ni kami potong dan jahit tepi saja. Tak payah pun hampa nak jimat, ha, ikut cara kami ni. Ya, span basahkan dulu. Kemudian hampa ketuk-ketuk-ketuk begini. Seeloknya pakai foundation dulu ke concealer dulu? Sepatutnya pakai foundation, kemudian kalau ada cacat celah di muka ataupun parut, dab dengan concealer sayang. Dan concealer hampa jangan orang kata sapu, hampa kena
tekan-tekan saja permukaan dia tu. Hai. Boleh sayang, janji apa ada base. Okey. Ni Farah letak orang panggil apa? Dia letak apa foundation, kemudian ni blusher, blusher stick. Ni blusher stick daripada Maybelline kot. Mungkin dalam ni apa tak apa nampak sangat warna lah. Dekat kami ni dah cukup terang lah ni. Ni orang panggil blusher tanam. Apa tanam dia dulu sebelum pakai bedak. Hai Linda, hai Nolis. Velky apa panggil? Velky tu ada promosi sayang. Ada promosi tinggal RM75. Yes. Ada orang tanam blusher macam ni. Hai Izati, awak tulis betul. Siapa nak primer nanti kena WhatsApp tu. Pakcik Didi tu. Ya, Kak Farah maaf. Hantai pun teruk ke adik. Oi. Kak Farah bagi-bagi Kak Farah pula lagi. Hei. Okay. Nampak tak ni yang kita katakan blusher tanam. Len Farah pada Alana Len. Alana Len. Nampak tak warna dia sweet-sweet saja. Ha, nampak. Yang ni Farah tanam dulu, kemudian baru Farah apply bedak. Ambil bedak pada Secret Desire punya bedak. Velvet cantik ada jual apa? Oh, Velvet cantik tu kat Jetro yang macam-macam dia ada jual. Dia ada jual barang-barang makeup online ni. Lepas tu hampa ketuk-ketuk dia. Ya, blusher dia light-light saja. Tak tahu apa nampak ke tak. Itu maksud dia tanam tau. Kita tanam dulu sebelum kita pakai bedak. Blusher ni Farah tak tahu lah kod Farah. Tadi tengok dekat Maybelline dia ada jual. Kod Maybelline punya Master Flash Stick. Warna pink. 01. Warna macam tu. Warna light-light. Haa, sampai akhirnya hampa tanam sampai dia kambuh. Tak ada lah sampai kambuh, hampa-hampa sikit-sikit. Nampak. Ya, cik tak aku reply dah. Ya Allah, terpengaruh kalau dia kat mana ni. Tak sayang kat mana pakai benda tu. Senang kalau hampa nak make up ke, hampa perasan kalau jumpa kami kat luar. Apa yang kita pakai dalam ni kat luar pun macam tu lah. Alhamdulillah foundation kami tahan lama, tak bertampung-tampung. Blusher tu tak pasti, yang lupa dah lah berapa ringgit tau. Okay, memang cantik blusher ni. Ya, dia sangat light. Kalau perpasan warna dia light sangat-sangat. Okay, bedak Secret Desire kita dah pakai dah. Kalau apa nak tiru cara kami make up, apa boleh ni, touch up ni. Hamai bila? Nanti aku buat link. Ha, ni kalau hampa nak top up tau. Yang ni blusher biasa. Yang ni jenis powder. Kalau hampa nak top up, hampa tak atas dia. Yes. Nampak tak? Hai Rara, hai. Dia nampak macam sesama burung tu. Ombud Azaria, kami teringin nak pergi balik cantik. Tapi nampak macam eksklusif sangat. Tak gaduh lah adik. Bila nak pergi, nanti Farah tunggu kat balik cantik. Apa nak pergi, apa abang tu Farah pergi. Tak payah lah, tak ada apa lah. Balik cantik tu sempoi. Dalam dia happening gila. Apa tengah lah, malu. Kalau apa nak pergi, apa abang. Farah kami pergi balik cantik. Ha, nanti kami tunggu kat sana. Kami selalu pergi. Kami selalu buat live kat sana. Baju beli kat mana? Lawa. Yo, baju ni beli kat apa? Apa nama tu? Hak murah tu apa nama? Brand outlet. Saya cuba dah foundation betul elok. Alhamdulillah Sofia tu lah Kak Farhan kata apa yang Kak Farhan pakai ni elok. Tak bohong apa lah. Mau kata dia tanah liat Kak Farhan tak abak kahang lah dia. Betul, kalau betul boleh tak kalau nak tanam guna blusher powder? Boleh sayang tapi dia mesti tak sesuai pula. Bila kita tanam pakai yang powder, lekat kat foundation, dia akan melekat pun sebab foundation kita dia macam moist-moist sikit kan. Bila letak blusher lagi, takut dia melekat tu. Yang kita tanam tu sebab blusher tu jenis krim. Tak tu kita tanam. Hai Noor Aisyah, hai Noor Atika, hai Hamidah Musa, hai Noor Yati. Terima kasih lah hampa, hai tak berhenti. Terima kasih sangat-sangat. Nanti Farah buat meet and greet dah. Meet and greet ke greet pak tau.
jumpa kita kat Village Cantik lah. Siapa nak pergi Village Cantik abang? Esok kita pergi jumpa kat sana. Mau tak? Hai Farah, first time tengok kau lalu. Apa malam ni? Malam ni kau tanam blusher dia. Oi, tanam blusher dulu. Ni Farah tanam blusher, nampak tak? Dia nampak sangat smooth tau. Ha, alhamdulillah 1K dah. Hai Farah, hai Zubaidah, hai Anis. Say hi kat saya please. Amboi Suhaila. Okay, ni kita akan lukis kening. Lukis kening cara paling mudah di dunia. Kalau hampa tak boleh juga cara kami ni, kami tak tahulah. Nampak guna set kening 2 minit, RM25 tu. Kami tolak dulu. Hai Noh Hanina, bestnya. Kau orang tak jawab soalan, sedih banyak kali dah tanya. Tanya apa Hidayah tak nampak. Guna lipstick boleh tak jadi masalah? Sebab kami guna susah nak blend. Boleh sayang, tapi hampa kena blend betul-betul. Sebab lipstick matte dia melekat sikit. Kena hati-hati sikit. Tapi jangan apply lepas makan bedak sebab dia melekat. Nampak tak? Kami buat dulu macam tu. Bagi dia naik dulu. Village Cantik tu kat mana? Dekat Jitra sayang. Dekat situ dia jual macam-macam barang-barang online. Tak ada produk-produk tempatan yang online tu. Hampa tak kena beli online. Hampa pergi kedai dia. Hampa beli kat kedai dia saja. Macam-macam jenis produk ada. Boleh sayang Umay, boleh. Hai Kak Farah, second time tengoklah. Thank you hampa. Brush tu beli kat mana? Yang tu yang real teknik saja. Dekat mana? Ada jual sasa, ada jual tau real teknik tu. Lupa dah. Hari ni mungkin Kak Farhan kena concealer kening kot. Sebab kening kami tebal. Nah, kami try concealer kening. Haa, jadilah. Muka oily boleh tak blusher tanam? Muka oily kalau boleh tak digalakkan sayang. Kita takut dia lagi berminyak. Sebab blusher tanam dia adalah sejenis krim. Haa, jadi tak kening. Dok Azaria tak dok ah. Benda barang tu hak RM2, RM3 pada. Dia tepi kedai di channel Didi tu. Koti channel Empire Didi tu. Haa, dia sebelah dia tu. Nanti kalau kau nak main, kau tunggu depan jalan. Senang. Kau pakai foundation apa? Kau pakai foundation CPG. Senang kau buat kening. Kalau kening tiba hipat pekat macam mana? Kalau kening tebal, ikut teknik perajak ni. Warna belakang saja, depan jangan warna. Lepas ni kalau nak make up bolehlah tengok. Boleh Adi, susah nak buat alis, senang saja yang. Okey, ni sebelah sini. Nampak? Hai Kak Farah, senang tengok aku buat. Saya buat sampai naik saka tak jadi. Ha, tu dia. Set kening ni RM25 saja. Ha, nampak sebelah lagi tu. Senang sangat-sangat. Nanti Kak Farah buat video kat hampa, bagi hampa hadam balik hampa telan video tu. Kalau tak jadi kau tak tahu. Blusher tanam tu macam mana baru tengok. Ya Allah, Errol Lee pula dah. Errol Lee, rindu sangat Errol Lee. Saya je tahu. Aduh. Apa nama? Blusher tanam tu macam mana? Blusher tanam tu jenis krim sayang. Kita tanam dia dulu sebelum kita pakai bedak. Itu maksudnya kita tanam. Blusher tu beli di mana? Farah beli kat ni, Maybelline saja. Kedai-kedai kat Watson tu pun ada. Janji brand Maybelline tu dia ada jual blusher. Dia blusher stick. Maknanya saya buat eyeshadow, kenapa susah sangat Farah? Ya, eyeshadow kalau tak pandai blend jadi bertampung-tampung yang. Yes ni, hampa beli kat Maybelline. Sajalah kita try, macam syok. Kita pakai set kening terlebih 2 minit. Ha, kalau terlebih 2 minit kau kena rendam balik. Tak nak melawak lah. Thank you Yofa, thank you Gada Islam. Okay, nampak tak kening Farah besar sebelah? Kita akan alter dia bagi kecil. Yes. Kalau gamut besar, apa boleh alter bagi kecil. Nak pakai apa? Pakai concealer saja. Yo, Maybelline. Maybelline. Tengok sana. Siapa yang baru masuk, apa maksud blusher tanam? Kita tanam dia dulu. Hai Kak Farah, siap ada orang nak melamai pula dah. Siapa dia adik? Oi, nak melamai celah bedah mana pula dah. Ah, nampak? Kita tanam dia dahulu. Kemudian baru kita pakai bedak. Bedak siapa dia? Sorry. Apa jatuh dia? Okay, dah. Kening jadi dah kot. Now, Eyeshadow. Nak berwarna gapo eyeshadow. Natural nampak Farah makan. Thank you hampa. Berapa harga blusher tu? Lupa yang dalam 20 lebih kot. Rasa RM20 lebih rasanya. Blusher stick Maybelline tu dia tak berapa nak mahal sangat. Dia harga mampu milik lagi.
pernah pernah buat tak teknik make up, no make up? Boleh sayang, Angel Angel RB boleh. Hai Farah, kena hadam teknik kening lagi ni. Yo. Tak apa, nanti Farah buat video. Esok kat Farah download video. Senang sikit yang pun nak tengok, apa boleh play 3, 4, 60 kali pun boleh play. Faham tak? Farah umur berapa? Umur 29. Tua kemut dah kak. Apa tahu tak? Make up, no make up. Apa tahu tak? Nak ajak apa? Make up, no make up. Hai, hai Cipta. Baby celah mana Mbak Cipta? Siapa nak produk yang pakai? Your PM nanti kemudian. Kami kening buat tak pernah jadi. Sebenarnya kening ni benda paling senang di dunia. Kalau hampa buat hari-hari, dia jadi hampa dah tahu dah bentuk dia macam mana. Nampak tak blusher kami pun? Nampak tak nampak macam tu? Ha, ni orang panggil teknik make up, no make up. Beli lens dari mana? Lens beli dengan Alana Lens. Yang ni Farah pakai kod yang terbaru Farah rasa. Kod Aurora, Sophia Brown. Alana Lens kod Sophia Brown. Cantik warna dia kan? Kita sama umur je, muda lagi lah. Muda lagi ke kau? Rasa tua rambut dah. Yang ni kita nak pakai mascara pada Shock Mascara. Nampak tak? Ingat kau umur 25, tak ada adik nenek tua dah. 25 apa adik ni kedut habis dah ni. Kulit-kulit semua kedut pergi dah. Mata nak buat liner pun sampai berlipat-lipat dah. Dia bila usia makin meningkat, kulit pun makin kedut-kedut. Farah pakai blusher apa? Sorry, baru tengok. Farah pakai blusher tanah Maybelline sayang. Kami lagi tua. Kau apply buah mata. Kau apply apa yang tadi kau Farah bubuh? Eyeshadow buah mata. Oh, belum mata panjang sampai ke langit. Awak selalu buat kening tebal. Sekarang-sekarang buatlah kening, patikan kening yang tebal. Apa dia yang tak faham? Kami tak pernah cukup kening yang. Kami hanya lukis saja. Lah, 29. Yo, 29 sama umur. Oh, blusher Maybelline. Yo, blusher macam 23. Malu ingat. Nampak muda lah Farah. Pekat dah cakap. Tak tahu lah kok eh. Memang cakap lagu ni. Hai, hai Aida. Hai, Yaya. Pakai foundation apa? Foundation CPG. Nampak bulu-bulu hidung habis. Nampak tak? Tunjuk baik blusher dia. Ni blusher dia ni. Maybelline punya blusher, blusher stick. Mascara brand apa? Shock Foundation. Shock Foundation pula. Shock Mascara. Yang ni orang kata make up, no make up. Dia macam light-light gitu. Oh, nampak ni tak perasan umur 29. Sebab apa? Kalau nak nampak muda, jangan duk make up bubuh sampai 16 biji warna kat biji mata hampa tu. Hampa bubuh 1-2 warna pun alhamdulillah lah. Tak ada lah meningkat umur apa cik tak apa-apa. Mascara apa cikgu? Cikgu pakai mascara ni sayang. Mascara Shock Fun Shock Mascara. Nampak tak? Macam mana ni sebelah panjang sebelah pendek? Sama lah kita Farah cuba lah gunting kena tebal yang sabuk please. Now nanti Farah buat yang tengah mencari siapa dia lah kening tebal. Lagu mana ni sebelah panjang sebelah pendek? Mascara beli mana? Ni kalau hampa pi Violet cantik tu semua ada. Beli maskara. Bulu kami sebelah panjang sebelah pendek. Macam mana ni sebelah sebelah ada sebelah tak ada apa. Tu dia nampak bulu hidung dia. Sat bawah biji mata sat lah. Len pada Alana Len sayang. Siapa nak boleh PM saya? Ha, makeup tak ada nak ambil yang eh. Duk klebek hat lain. Makeup pengantin pun tak ada nak ambil. Sorry hampa. Kamu tak berani buat perjanjian. Nak bentuk kening macam nak bentuk kening macam mana? Kening ori pun tak ada. Lagi senang kening tak ada kau tekak saja. Tekak sampai dia keluar. Makeup minyak macam mana pastikan kalau muka hampa minyak, hampa kena pakai base yang betul-betul yang kata apa yang sesuai untuk kulit minyak. Jangan main hentam pakai ya, tau. Kulit kering pun macam tu juga. Banyakkan pakai moisturizer. Dia bukan nak make up saja. Rutin harian. Farah tak ada jual. Yang ni semua ni kami pakai ni. Beli kat apa Violet cantik tu. Lekat dah. Hai RM48 tu asalnya mascara dia ni.
Pengok kau bagi ya, beli cik nah. Hello Proper Bitin. Hi, thank you Cherry. Hi Hayana. Ha, siapa je WhatsApp kami tu? Apa nak mascara ni? Kamu tak tahu kami pakai mascara bawah passion tu. Nampak tak blusher dah pakai. Kemudian kita akan pakai lipstick. Senang nak layak makeup. Oh, makeup macam ni lah senang. Tak gaduh pening kepala. Hampa tengok pun tak gaduh lama-lama. Tak ada lah sampai ke malam duk ajak makeup. Yang ni kita nak bagi senang nak makeup pergi kerja. Boleh Iza Kingdom? Boleh, boleh. Ini nombor apa? Nombor 2. Saat nak korang cari lipstick Tati yang warna-warna nude. Mesti boring hari-hari nude. Hai hampa. Ini korang pakai 03. Takkan bercampur. Thank you. Hi Via Olivia. Hai lipstick pada Tati Cosmetic. Pernah sayang? Yes. Nurul apa tu? Nurul Natasha pernah. Ni bukan jual Rivera dek oi. Ni jual tak ada. Jual tak ada driver. Korang campur 03 dengan 04. Ha, gitu. Kak Farah beli mana tudung? Kak Farah buat sendiri, adik. Beli kain kat Jekyll. Ni nak bocok rahsia dengan Pam. Kain beli kain dekat Jekyll. Lemah hebat. Tak pernah sihat hari ni. Kak Farah natural makeup. Yo. Kalau hari-hari makeup macam ni kan senang. Yang ni cuma hari ni Kak Farah buat teknik shading tanam. Shading tanam pula dah. Blusher tanam. Kita tanam dulu. Yo, tudung buat sendiri. Dia adalah tudung bawai. Dan kami kan abang hampa. Tudung ni dia senang terbentuk. Jadi bila hampa pakai dia, yes, dia macam tu. Dan dia sangat senang terbentuk. Ha, yang ni hampa tarik lah sikit. Tapi Kak Farah suka atas ni. Sebab tudung ni senang bentuk. Ha, nak je tudung ke da'ah sayang saja je buat. Seronok-seronok. Sebab kami akan beli semua warna. Jadi tak ada pening kepala. Hampa pergi Jekyll. Beli siap. Nampak tak? Dah siap dah. Senang dah kita make up. Nak bubuh highlight ke, nak bubuh apa ke, boleh bubuh. Tapi untuk harian, jangan bubuh highlight terlampau banyak. Saya takut muka hampa lagi berlemoy. Lepas tu, hampa spray. Oh. Buka. Kain jenis gapo? Dia kata chiffon. Chiffon paling lembut, dia kata. Tapi memang lembut sungguh. Hampa tengok. Dia sangat lembut. Yes. Kain jenis apa cantik sweet make up malam ni? Senang adik nampak tak mascara kat orang. Sebab kan bulu mata tak pernah ada. Blusher tanam tu macam mana? Maksud blusher tanam tu kita tanam dulu sebelum kita pakai bedak. That's why kita panggil blusher tanam. Okay, tadi Farah pakai lens daripada Alana Lens. Lepas tu Farah pakai set kening 2 minit. Foundation CPG, Cik Pong Gorgeous. Farah pakai spray. Farah pakai Velky Master Primer. Ni Velky Master Primer. Kemudian Farah pakai serum daripada Glamorous. Yo, pergi Jekyll nak cari juga. Kalau aku pergi Jekyll, lo start ni 2-3 hari lepas Farah pergi. Farah beritahu kat dia nak buat tudung bawai. Tapi saya tak mau yang kain keras kontang. Saya nak yang kain lembut dan senang bentuk. Dan saya tak mau pakai pin. Ha, abang siap-siap nanti dia akan tahu kain bawai apa. Kak Farah, primer apa? Farah pakai primer daripada Velky. Saya sangat-sangat suka. Spray ni, spray Nayumi Glow Spray. Dia kata dia boleh mengubati resdung. Dia ada bau-bau rose sikit. Nayumi Glow Spray. Yang ni dia sponsor untuk klien makeup Farah nanti. Esok lusa Jumaat ni. Yo. Ha, siapa nak main kelas seminar pada 21 hari bulan nanti. Hari Khamis. 9 pagi sampai 5.30 petang. 8 pagi. 8.30 kot sampai 5.30 petang. Hampa boleh WhatsApp nombor ni 011110 nombor apa aku berlupa lah 011-10-12-52-12-52 bagi tahu kata nak join seminar secara percuma tak Farah ada tiket VIP. Boleh tak nak bentuk yang ada perut? Senang tak mau kening yang ada perut. Sok mau tak jadi. Oh, nanti insyaAllah akan buat. Baru buka SB Sharipah Wahida. Jangan risau.
Land Farah pakai pada Alana Land Grand Marais Serum, moisturizer pada Speechless Velky Master Primer, foundation CPG, bedak pada Secret Redesire, Check Top Perfect punya bedak. Contact lens tu warna gapo? Contact lens ni warna Sophia Brown. Kelas KL tak ada sayang. Ya Alia, siapa nak join kelas seminar? Seminar pasal perniagaan, siapa yang ada business online, apa boleh masuk secara percuma saja. Kak Farah akan sponsor 20 tiket VIP. Kami akan sponsor kat hampa 20 tiket VIP. Yang ni Farah pakai lipstick pada Tati tau. Farah pakai kod 04. Lipstick cak apa? Lipstick pada Tati sayang, 04. Nampak tak blusher dia macam smooth-smooth ya? Sebab tu kita tanam dulu. Hai Nurul Huda, kat mana buat kelas tu? Bukan dia kelas seminar tu dekat Jitra. Cantik, tudung apa tu cantik? Ya Allah, tudung Kak Farah buat sendiri ya. Tudung tu memang terbentuk elok Kak Farah. Ria, betul. Dia adalah chiffon yang dengar cakap. Dan kami tak mau iron dan dia tak payah iron. Dekat mana Kak beli tu? Kak Farah beli jekyll, kain yang bidang-bidang banyak tu Kak Farah buat sendiri. Fah, Syasha boleh nanti WhatsApp nombor tu 011-1012-5212. Bagitahu nak join seminar percuma hari Khamis nanti. Farah ada 20 tiket, hampa boleh ajak kawan-kawan, makcik, pakcik, teruna-terunai, darah-darai nak join semua boleh. Kulit kawan cantik, thank you. Ajak Dekbrek Foundation, duk gaduh nak tanya bau, nak belajar ni. Jangan tenyeh, dia memang ketuk-ketuk macam ni. Haa, ketuk-ketuk lagu tu. Kak Farah macam mana nak bagi muka atas bibir tu nampak macam pakai lipstick? Ham bubuh adik sampai line putih tu. Tudung Kak Farah buat semeter saja. Dan dia untuk orang panggil apa, bawai semeter dah cukup. Sis, bila open makeup yang 100 tu dah, mana ada kelas makeup 100 yang? Kelas makeup tu dah penuh dah. Kain chiffon apa tak tahu, dia tak habang kami chiffon apa. Kami habang kata nak buat tudung bawai, kami tak mau iron, tak mau iron, kami tak mau kerah kejung. Ha, dia tahu bagi kami. Bracelet tu warna apa sih? Warna pink. Semua kalau pink, aku suka pink tu masalah ya. Thank you Fatin Syaira. Berapa meter untuk buat tudung tu? Semeter ya, yang semeter saja. Semeter RM39 asalnya. Tip muka oily Kak Farah. Kalau muka berminyak, pastikan base yang hampa pakai tu janganlah sampai berlendiak-lendiak. Ya, tudung semeter bidang 45 ke kok? Tak tahulah dia, kok kerat sendiri tudung. Lipstick dengan tudung sama color. Ya, biar dia matching sayang dengan biji-biji mata sekali. Yang berapa tu berapa boleh lah balik. Tak ada asli tahu kedai kain mana kau kat Jekyll sayang. Contact lens tu warna apa? Warna Sophia Brown daripada Alana Lens. Hampa boleh order dengan Alana Lens Sophia Brown. Hai, thank you Nur Kaisara. Bidang 45 ke Farah? Tak tahu bidang berapa. Main kerat saja. Wah, kau pandai buat tudung. Senang ya, Dek Nan. Ya, Syarifah. Tip muka kering macam mana? Pakai moisturizer, serum, Melky punya master primer supaya makeup hampa tu tak... Hampa tak, bila kulit hampa kering, hampa pakai foundation, dia lagi kering. Jadi hampa kena spray, hampa kena ada primer, ada base di muka hampa bagi makeup hampa lagi glow. Bila buka braces, insyaAllah 2 tahun lagi kot. Thank you Cherry, sorry Cherry. Jom hampa. Ya, hampa pijak tepi saja, senang jadi non-way jet tepi ya. Nanti Kak Farah pakai lagi dah, banyak warna lagi, senang kita nak pakai. Kalau kening tebal, elok pakai celak warna hitam ke warna coklat? Jangan warna hitam, nanti muka hampa nampak garang, biar warna dark brown okey. Elok line clear, Kak Farah cantik scarf by Farah. Ha, tu lah dik, senang Kak Farah tak gaduh iron. Letak-letak jadi. Macam mana nak bergahan bawah mata tak timbul lepas apply foundation? Yang letak ni sayang, apa nama main? Tebaikan eyeshadow kawasan tu, kemudian letak loose powder. Bye, thank you. Siapa dia tulis tu? Tak nampak. Kalau kening tebal macam mana lukis? Lukis sahaja, jangan hiraukan bulu di bawah. Nampak tak Kak Farah bulu penuh di bawah, tapi kami hanya terangkan bahagian belakang saja. Muka gelap pakai foundation apa? Foundation apa pun tak apa, jangan pakai foundation cerah pada kulit muka apa. Sebab muka apa jadi kelabu, faham? Oh, nanti tunjuk cara remove makeup senang. Nak remove makeup senang adik. No, no, ambil tisu basah, lap semua. Dah hampa. Nak sekarang pandai tika nak pakai bracer dekat mana? Dah adik swasta punya. Kalau gigi reti buat sendiri, tu buat sendiri. Yo, makeup senang saja. Jangan duk pening kepala. Beli barang-barang kita pakai tu jadi ya.
dah jom hampa dah siap dah makeup kita. Terima kasih sangat-sangat. Apa jangan lupa share. Ni makeup no makeup. Farah menggunakan blusher tanam. Sebab tu kita tanam dulu blusher kita supaya bila nampak makeup hampa tu nampak light-light sweet-sweet saja. Teringin belajar. Thank you Nurin. InsyaAllah ada rezeki tu. Ya, kalau sponge jenis ni hampa kena basahkan dulu tau untuk dia bagi kesan pam-pam macam tu. Ha, jangan lupa tau nanti buat scarf by Farah hampa dia dek. Tak nak semita mahal apa kain dah jenuh buat. Azhar, hatul wajak cherry sah Azhar kalau kuning pakai foundation apa. Ada sayang foundation CPG kod 02 selesai untuk kulit kenyang sat. Aiman Kaira, belum ada lagi sayang. Pemenang kita masih mencari lagi siapa yang bertuah, siapa yang tak berhenti-berhenti share benda tu kita akan cari. Dah hampa, insyaAllah we meet someday. Thank you cherry. Jom pergi belik cantik, jom kak. Kak pesanan kelas berapa nanti boleh whatsapp saya. Mungkin hujung tahun ni tak ada. Tahun depan pula yang hujung tahun ni kita sibuk sikit. Hai nega apa-apa tu Kak Farah. Oh Kak Farah. Ya Fasiah. Ya makeup sekejap ya. Cakap yang banyak. Hangar kot ya. Tak ada lah. Pergi beli kain kat Jekyll. Senang jet tepi je. Balik kuting jet tepi. Cantik ke tu dah kami. Nampak air ni. Ha, apa nampak tak? Sebab tu masa kami potong kain tu kami ambil kat hampa. Kami nak tudung kami terbentuk. Kami tak mau dia tajam. Kami nak dia bulat. Nampak tak? Dia jadi apa? Dia jadi bulat. Ya. Yeah. Jom apa? Jangan leel lagi. Tak air apa dia letih ke dah? Kak Farah pakai mascara lagu ni. Macam mana lagu ni? Kak Farah pakai mascara syok tadi. Nak dia montik lagu tu. Sepan tu tiap-tiap kali nak basuh kena yours. Setiap kali nak guna, nak letak foundation. Hampa kena basahkan dia dulu. Sebab Kak Farah basah dah ayam ni. Tak ada dah. Ya, yeah, good night. Jom hampa. Farah, kalau kerja di mana ada juga tak? Sebab 20 kami ada. Boleh sayang, boleh beli boleh beli apa tu? Boleh beli apa ni? Celok saja, no problem. Boleh beli celok. Dah, jom. Lipstick brand apa? Brand Tati. Simple tapi cantik. Yang tu yang kita nak hampa faham Farah punya konsep. Farah bukan nak ajak hampa hari-hari nak backup pengantin. Tak, kita nak ajak hampa untuk hampa rasa yakin supaya hampa tak malu. Hampa keluar pun tak malu. Tak ada lah keluar dengan makeup yang macam badut. Sekurang-kurangnya hampa start dari yang basic punya makeup. Faham? Ha, thank you Cherry. No problem Cherry. Tahu. Sebab tu kami ajak hampa yang paling basic yang hampa senang nak apply supaya hampa tengok pun tak merugikan hampa. Hampa duk tengok step banyak-banyak sangat. Ada hampa nak buat? Tak ada lah. Baik hampa try yang simple ni. Ya, nanti esok-esok Kak Farah bersen kat hampa video lukis kening. Paling mudah di dunia. Tahu. Jom hampa. Bye-bye. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Bye-bye. Terima kasih hampa. Korang tak pakai liner ya? Pakai mascara je. Bye-bye.